take no prisoners. Ada Amir, Amir. Papa tak cakap. Papa tak kasih pun. Ada sendiri, Amir. Tepi ke? Mana tu? Bawah. Bodoh, aku lag. Nak nolok dia. Nak nolok dia. Ada lah tu tengah pakai. Headshot. Pakai tak boleh? Download. Ya tu. Ada lah tu. Sayang. Ya. Kakak tak mau. Ya ya tak. Kakak nak download PUBG. Tak mau, tak mau. PUBG tak mau. Kakak PUBG tak mau. PUBG tak mau. Bapak dia pun tak main PUBG. Double kill. Tak mau, tak mau dalam PUBG, tak mau dalam PUBG ke kak? Kucuk aku dalam PUBG. Apa ni? Ultra kill. Kiri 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 yo, ujung ujung kiri kiri. Grand kill. Secure the area. Flag captured. Flag successfully captured. Lah tu aku tengok depan. Defense. Semakin kuda, semakin ayu. Lo. Ah. Tak ada bas ke? Bang, bang. Tunggu dia. Oi. Top ke bos? Ada lagi, ada lagi, top, ada lagi top. Fire in the hole! Gas, gas, gas! Fire in the hole!
Stop. Belah kanan. Kiri kiri kiri. Mana? Kanan kanan top kanan top. Tengah tengah tengah. Tengah dia tengah dia. Allah. Ada lobby itu satu. Dah masuk. Lobby kita dah masuk ke tak dia keluar. Dia pergi dekat belah kiri. Pergi belah kiri, top belah kiri. Dia naik top belah kiri kita. Double kill. Boleh, boleh. Flap, flap, flap. Tak, tak, tak. Tak, kiri. Tak, kiri. Ujung, kiri. Ujung kanan, ujung kanan. Atap lama ujung kiri. Ujung kiri ada tadi. Tak ada. Tu. Baru sampai. Yalah. Babi. Ujung kanan. Ujung tengah. Ada. Tengah, tengah, tengah. Satu tengah top. Top tengah. Tengah keluar. Dulu, dulu. Mid dia lo, mid dia lo. Dia nak keluar, dia nak keluar, dia nak keluar. Pergi kiri. Dulu ah. Milan ni nyawa. Tengok. Gas, gas, gas. Kakak, kakak ikut saya, ikut saya, ikut saya. Ah, kakak, kakak. Victorious.